kayak dicoba nih. Oh my god. Tak manis. Dia manis-manis buah. So guys, tambah mencuba lagi. Jom kita buat. Tepung budita. Mudah dan ringkas dan senang dan senang dan semua senang. Okay guys. Aku akan ajar buat ni. Okay. Ada orang buat daun pisang. Boleh je buat daun pisang. Tapi better buat daun pandan lah. Sebab apa? Sebab dia bau harum dan keras. Okay, yang susahnya nak cari daun pandan ni besar-besar macam ni lah. Nampak besar tangan jari ni. Nampak ni? Panjang jari ni. Ni ambil betul-betul dekat parit-parit, tepi-tepi parit. Okay. Kalau tak ada daun pandan ni tak apa. Korang boleh pakai bekas biasa je. Okay. Acuan bekas plastik biasa je. Okay. Oh, ajar macam mana nak buat list dia punya macam ni. Okay. Okay, kita perlukan macam panjang yang sama. Okay. Nampak ni? Inci yang sama. Okay, ukur panjang dia sama. Jangan ada lebih ada kurang. Sebab kalau korang buat lebih ada kurang, korang nak lipat tu tak jadi. Okay. So, ukur macam ni. Okay, aku ajar ukur dia. Haa, gitu. Ikut lidi. Panjang lidi. Tak kisah panjang berapa kau nak buat. Tapi jangan besar-besar. Agak-agak korang lah. Ni lidi pun cuci gigi. Aku potong tepi ni. So, macam ni. Buat sampai 1, 2, ni dah 2, 3, ok, 4, dan 5, ok. Terus potong. Hai, dah siap dah. Dah aku habiskan potong ni. So, kita buat. Ok, buang ni, hitung dia. Okey, masukkan bawah. Tindih-tindihkan dia. Bertindih-tindihkan dia sampailah jadi macam ni, nampak? Kalau ada lubang sikit ni tak apa. Ketatkan sikit ke. Ataupun nanti korang letak okey, dah macam ni, stapler kat sini. Stapler satu je lah. Saya banyak-banyak. Okey. Nampak? So, kalau ada lubang kecil kat sini, okay, korang potong yang daun lebihan ni. Okay, masuk kat dalam ni. Tada! Terbalikkan daun ni macam ni. Okay. Nampak? Itu. Okay. So, kita buat lagi. Korang dah siap-siap potong macam ni. Tinggal, apa ni? Buat je macam ni. Tinggal apa ni? Main-main macam ni je. Janganlah satu potong buat satu. Satu potong buat satu. Satu potong buat satu. Sampai bila nak habis macam tu kan? Okay guys, itu saja yang aku nak ajar. Okay guys, masukkan 1 cawan setengah gula. Okay, kalau korang nak blend daun pandan boleh je. Sebab aku pakai daun pandan, buat aku nak daun pandan lagi. Sebab tu pun dah bau daun pandan. Aku nak mudahkan benda tu. Okay, dan aku masukkan 10 air. 10 cawan air. Aku masukkan tepung jagung 1 cawan setengah. Okey, 1 cawan setengah, okey. Aku letak pewarna hijau. Okey, sebab aku tak pakai daun pandan, aku dah buat dia punya bekas tu dah daun pandan. So ni tak adalah aku blend daun pandan. Kalau korang nak blend daun pandan hari ni boleh je, okey. Kita letak pewarna, aku nak meriah sikit, aku letak warna hijau padunya. Okay guys, kacau kan bagi tepung tu tak berketut. Okay, ratakan dulu baru buka api. Okay, kalau korang sambil korang buat buka api, nanti korang punya tepung tu berketut. So, masuk dulu, kacau dulu, dah sebati baru buka api. Okay. Okay, dah rata. So, kita buka api dengan sedangnya. Jangan kuat-kuat. Okay, nanti berketul-ketul. Okay. Masak dengan penuh kesabaran dan keyakinan. Okay. So, sabar. Kacau. Jangan tinggal. Nanti dia berketul. Okay. So, kacau dengan api sedang. Okay, kalau nak sedap sikit lagi, korang letak dalam 1 cawan santan pekat. Okay. Atau 1 kotak santan pekat kat bawah, kat hijau ni. Nak bagi dia lemak. 1 cawan je. Okay.
Ciao. Okay, dalam 5 minit macam tu dia dah pekat dah. Sekejap je kan. Api jangan kuat, okay? Haa, nampak tak? Okay, tunggu dia melembung-lembung macam tu. Dah siap lah tu. Haa. Okay, dah siap lah tu. Okay, masa panas-panas ni korang tuang terus dekat korang punya tempat bekap kuih pelita aku tu. Eh, kuih pelita aku pula. Daun pandan korang tu, okay? Haa. Atau kalau korang tak ada daun pandan, letak je bekap biasa pun boleh. Tak ada masalah. Haa, boleh je. Cuma tak ada macam orang lama lah. Kuih lama kan. Kuih tu kena daun pandan kan. Kalau nak sangat boleh je letak dalam bekal biasa. Okay. Okay, dah siap. Jom kita letak kat acuan kita. Okay. Panas-panas macam ni korang tuang terus kat dalam. Dia punya acuan. Okay. Masa panas-panas ni terus korang. Angkat. Masuk dalam jug. Okay. Dalam jug senang tuang. Kalau korang pakai sudu ke susah. Pakai jug senang tuang. Masuk dalam jug. Okay, ni acuan aku ni banyak sebab aku nak buat kuih ni banyak. Kalau korang nak buat sikit, korang boleh lah sekat-sekatkan, okay? Macam 3 cawan air, setengah je cawan, apa ni, tepung jagung tu, okay? Okay. So, ni dia. Dia buang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Tuang separuh je, okay? Sebab tadi kita nak tuang putih. Tuang santan. Okay, pakai jap macam ni senang sikit lah nak tuang dia. Kita bawa yang putih pula. Okay, yang putih kita pakai 2 cawan santan pekat. Okay. 2 cawan santan pekat. Campur air biasa, okay? Sampai 7 kali, okay? Sampai 7 kali. Gula aku nak letak 1 cawan je. Sebab bawah tadi dah 1.5 cawan. Kat atas aku letak 1 cawan je. Nak kurang manis. Tepung jagung 1.5 cawan, okay? Tepung jagung 1.5 cawan. Okay, gaulkan dia. Sebatikan dia. Baru buka api, okay? Sebatikan, jangan ada ketulan. Okay, gaulkan sampai sebati dulu, baru buka api. Okay, guys, dah rata dah. Okay, sekejap aku naikkan sikit. Okay, so boleh buka api. Kacau, okay? Nanti dia bergumpal. Sampai dia pekat, okay? Korang nak letak daun pandan pun boleh. Nak bau pandan. So, gaulkan. Nanti dia dah meregat, korang rasa lah manis korang sedap tak 1 cawan. Kalau rasa manis buah tu korang tak suka, boleh letak setengah lagi cawan, okay? Dia gaul sampai dia pekat. Santan kena padu, okay guys? Kalau santan tak padu, memang tak lemak lah kuih korang. Okay, dah siap pekat. So, kita letak kat kita punya acuan tu. Jom. So, kita boleh terus letak, okay? Dia dah masak. Dia dah apa ni, keras kat belah atas tu. Terus letak je. Bismillahirrahmanirrahim. Panas-panas tu letak terus je. Panas-panas ni korang tuang, okay? Nanti dia dah, kalau dia dah pekat sangat, korang panaskan balik. Nanti dia akan cair balik, okay? Okay, aku habiskan dulu. Tada, siap. Okay guys, selamat mencuba guys. Jangan lupa subscribe, share, like, komen, okay guys. Senang kan? Marvelous.